在啦，龙伯你在在在在在在在。OK， hello， hello， OK。Hello. Apa bosku? Hello, apa bosku? Malu apa bosku? Aku minta cuti bosku. Pro kerja bosku. Aduh. Coba lagi ni. Ha ah. Saya try first time ni Adi Stella. Awak tu bosku tak tahulah. Tak tahulah. Teman kenapa dia mengacau kau jumbo. Ha bunyi apa tu? Bunyi sini. Begitu apa ni? Oh, tadi jadi pokok masuk toy dalam ni. Itu lagi apa? Bau gas lah. Okeylah. Okey, tak apa. Kita end dulu. Dah TikTok saya tak tahu berapa. TikTok ni tak tahu berapa minit. Hello. Hello. Ya. Jual beli. Aku cuti. Kamu tahu tak? Aku cuti. Aku dah apply cuti. Kamu tak buka WhatsApp bodoh. Marah siapa? Bosku. Cakap apa dengan bos? Dah. Kamu nak kena cuti 3-4 bulan. Kamu lepas tak pagi. Dai lah nombor ni, dai. Okay, hello. Hello, okay. Hello. Hello. Buat apa bosku? Hello, buat apa bosku? Malu apa bosku? Aku minta cuti bosku. Pro kerja bosku. Aduh. Aizy. Astagfirullahaladzim, dia buka Aizy. La ilaha illallah. Sini, TikTok sana, IG. Hello. Hello. Angkat. Angkat, hello. Ya. Jual beli. Sakit, buntut. Bos. Bos ke? Cakap lembut. Bos. Sakit apa? Saya dah bagi surat, bos. Nak pergi 6 hari. Nak pergi mana? Saya nak pergi kahwin. Dengan siapa? Dengan siapa-siapa saja yang menerima di sini. Aduh, sakit dulu. Sakit dulu pula dah. Dah. Hello. Hello. Wui, is it me with the info? Okay. Saya end dekat sini. Hello. Lepas tu saya on dekat IG. Kita try on dekat IG pula. Okay, bye-bye. Hello. Kita live dekat IG pula. Siapa dia. Okay, full IG ya. Bye-bye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pun tadi Kak Nurul ambil, lepas tu Kak Nurul terbuka. Dia boleh terbuka pula. Zona apa bahasa dia ni? Hai warna-warna. Bahasa Myanmar tu. Bahasa Myanmar. Hai Fiona. Kenapa tak pakai sependak? Kencing bercabang pula. Baru ku tahu hal ku ada di kepala. Fiona. Minum air kot sini dah. Waalaikumsalam fans. Ya, Ruby Zana, Tiranomiso, selamat pagi. Selamat pukul 1.20 pagi. Esok aku kerja jahanam. Fiona gadisku. Fiona. Mana Fiona? Dia dah ada dekat sana. Dan ni apa? Ajak. Ini bukan Fiona. Ini Fiano. Waalaikumsalam Kak Kristina. Kristina. Kat mana, Pak? Kat Kairi. Ada di lepak kot. Masih lagi dekat Sejangka. Besok kerja. Naim Syahmi. Siapa lagi? Waalaikumsalam, Syirah. Aduh. Mana? Dapat transition? Melo. Hai Abadi. Kak Mayo. Mana Bang Kiron? Doktor mana? Doktor. Bang Kak Lonti mana? Kak Lonti mana? Perut tu cover. Pokok cover. Tak boleh nak cover. Sebab ada kembung. Kecil 46. Yo. Saya genji Afiq. Esok kerja lah. Kerja apa? Saya kerja penjual perama. Ada orang main lutut. Sakit ke? Sakitlah sebab tengah gaul. Apa khabar kita? Baik, alhamdulillah kita. 112 penonton tadi. Oh.
seksi. Buncis tu seksi, seksi. Tapi siapa yang tengok seksa? Hei. Lagi-lagi seksi macam mana? Seksi. Hei. 120 tu kan? Lagi-lagi. Hei. Esok doktor kita cuti. Ah, bangkitkan dia. Bangun lantak situ. Suruh dia bangun. Bangun, bangun. Gempa bumi. Gempa bumi. Selamatkan diri. Selamatkan diri. Tak boleh. Sebab jalan lambat. Kenapa jalan lambat? Eh? Cepat. Dah rasa lain lah. Hai, lain pula. Kena udang tu. Tak layan. Dia rasa sikit saja. Jadi kosong. Siapa tu? Yaya. Hai, Abang Di. Hai. Cepat gelak. Cepat gelak. Abang suka dia gelak tu. Apa itu? Abang tak tahu macam mana. Sebab dengan muka dia gelap. Dengan muka-muka dia sekali. Ada dia keroman. Tapi dia merah pun juga. Macam mana dia gelap? Dia. Piano gelap macam mana? Piano. Apa satu lima kosong enam tu? Macam mana gelap Abang Di? Abang Di gelap macam mana? Last dah berapa minit? Ada 6 minit kau Ji. Tak malam kau Ji, bagi. Assalamualaikum. Alang leh. Ya.